Over there. Faiz, look at baby atas itu. Hi, Faiz. Hi. What you want to do today? I want to play. You want to play with sand? Yes, we do. Okay, you have water and sand? Yes. Then you want to put the sand into put the water? Putu apa? Putu apa? Letak, letak. Okay, now letak. Wow. Tengok tu. Wow. Ida ke balik. Kau cuba baik? Kau cuba. Okey, aku ni. Tak cuba, boleh boleh buat bentuk dekat air. Look. Yang pasir tu. Dia jadi kering balik. Pegang. Umi nak tunjuk. Dia kering, dia tak basah. Dia boleh dibentuk dalam air. Tendang. Macam ni. Macam ni. Wow. Magic sand can ship under the water. Huh? Yeah. Now motorcycle inside the water. Faiz put. Bye bye. Bye. Bye bye, tengok sini. Bye.